Terima kasih Datuk Pengerusi. Ya, yang pertamanya saya menyokong seperti kawan-kawan supaya kita tingkatkan peruntukan kepada kementerian ini. Ya, lebih-lebih lagi menterinya hebat. Ya. Yang pertama sekali, ya, saya nak tentuh butiran 02000 perpaduan negara. Tapi sebelum itu saya nak sebut, saya ucap terima kasih tadi undi tadi di kementerian sebelum ini telah berjalan dengan rancak. Dan saya nak beritahu kami bersiap sedia dengan 112 orang pada hari ini. Jadi kami sentiasa bersiap sedia, kami tidak bercakap saja. Kemarin sebut tentang 270, tapi hari ini dia ada miss satu. Bukan saya nak menggalakkan, tapi jangan buat kerja menolak bajet di bawah jawatankuasa yang tidak wajar kita berbuat demikian. Butiran syarat berapa? Yang pertama ialah butiran 02000 perpaduan negara. Saya mengisyorkan kepada menteri supaya bila kita nak laksanakan satu perkara itu, kita jangan memikirkan benda yang baru untuk rujuk ke benda yang baru. Cari jalan untuk membentuk yang sedia ada itu supaya diperkembangkan. Contohnya ialah perpaduan ini lebih mudah kita buat melalui NGO, pertubuhan sokan. Saya memegang banyak pertubuhan sokan, cuma peringkat negara tinggal satu, ya. Tapi peringkat negeri banyak saya pegang. Dan semua kaum ada di sana. Tak berlaku macam di parlimen sana. Kami berbincang cara cara hormat menghormati antara satu dengan lain. Cuba cari jalan supaya perkembangkan perpaduan perpaduan di dalam bidang di kalangan NGO, di kalangan sokan. Kita sokan riadah pun ada pelbagai kaum di sana dan kita melaksanakan tanggungjawab dengan baik. Cuma saya sebut dulu berkali-kali, ini saya nak sebutkan sikit. Kalau kita exercise, kita berpeluh, kita kurang sikit tekanan. Dengan itu, kalau kita galakkan sokan, mana kata kita kurangkan sikit tekanan. Banyak dari sini yang tak bersokan. Harap, kadang-kadang harap pun dia nak menjelaskan sikit. Harap. Jadi, saya sini, ya. Okay. Ya, sambil saya berdiri sebab saya nak kena mencuri masa saya. Tadi Harap ada menyebut tentang peruntukan NGO. Di kementerian sebelum ini, kita bincang kewangan sebelum ini ketika YB Pekan ada 50 juta setahun. Kemudian diturunkan pada 30 juta setahun. Tahun hadapan 0 juta setahun. Ya. Apa kata kalau peruntukan NGO ini kita beri pada Kementerian Perpaduan supaya... Ya, saya sokong. Supaya saya dia boleh membantu perpaduan melalui saya NGO, peruntukan NGO kepada Kementerian Perpaduan. Kita dibagi kepada Kementerian Perpaduan. Saya menyokong. Terima kasih Pontian. Itu sebagai ucapan saya yang cukup dahsyat. Yang keduanya ialah perpaduan ini lebih mudah kalau kita ambil pendekatan pendidikan. Pendidikan di Malaysia ni kita kena ingat, walaupun setengah benda kita tak nak cakap, tapi benda itu berlaku. Sistem pendidikan merenggangkan perpaduan. Kita lihat di negara-negara yang dibentuk selepas merdeka dulu, Indonesia, Thailand, Filipina, dibagi penekanan kepada sistem pendidikan menyebabkan kita lihat sukar untuk berlaku masalah perkauman di sana. Sehingga orang-orang yang menjadi warga negara sana sanggup menukar nama mereka mengikut nama tempatan. Rudy Hartono, pemain badminton dunia hebat, ialah seorang Cina, seorang Tionghoa. Salim, di antara orang yang terkaya di dunia, ialah namanya Salim. Salim di Indonesia. Thaksin, jadi Perdana Menteri Thailand, seorang keturunan Tionghoa. Filipin. Apa ni pekan, Ekono nama tu, yang Filipin itu. Ekono, seorang Tionghoa. Jadi Presiden Filipin. Ini korang ajar mana bercakap ni? Jurutong lah. Siapa yang menempik-nempik tadi? Perpaduan. Ya, saya sebut nama lain, kamu sebut nama lain. Eh, shut up you. Ini parlimen saya ada hak. Kenapa ni mulut biadab? Mulut biadab. Nampak macam orang alim. Tak ada perpaduan nampak lah. Tak ada arah. Tidak, saya cakap tajuk lain. Jadi pendekatan melalui pendidikan. Itu sebab kita nak supaya dimasukkan dalam pendidikan tu pemahaman ataupun syllabus mengenai ini perlembagaan negara. Contohnya untuk syllabus sejarah dan syllabus sejarah diajarkan sedikit asas perlembagaan. Sepatutnya dibagi penekanan yang khusus, iaitu perkara-perkara yang berhubung dengan perkara tiga, iaitu Islam sebagai agama persekutuan. Kita kena beritahu rakyat Malaysia, jangan dipermudahkan benda ini.
Perkara 152, bahasa Melayu sebagai bahasa kebangsaan. Kena beritahu sebab generasi sekarang nak tahu kenapa bahasa Melayu dia jadi bahasa kebangsaan. Ha? Kemudian perkara 153, kedudukan hak istimewa orang Melayu. Kita kena beritahu. Demikian juga perkara 384, institusi beraja. Rakyat kena tahu. Sebab orang muda sekarang dia tak tahu. Kenapa jadi begini ni? Saya bangsa lain, kenapa ada tengok benda yang lain berlaku? Tapi kita kena ingat, tiap-tiap negara itu ada identitinya. Kalau kita pergi Argentina, dia bagi syarat. Presidennya mesti seorang yang beragama Kristian. Itu sebab kita lihat ada satu orang namanya macam Abdul Manan. Ya? Abdul Manan. Tapi namanya adalah Carlos Menem. Keluarga Carlos Menem ialah keluarga Arab yang berada di sana dan ibu bapanya ialah beragama Islam. Tapi dia sendiri nama Carlos Menem dan menjadi Presiden Filipina, Presiden Argentina, kerana syarat untuk jadi Presiden Argentina mesti beragama Kristian. Kalau ada orang Melayu atau orang India duduk di sana, dia kena faham tentang resmi tempatan. Kalau nak berada di satu negara, dia akan menyebut bahawa Perdana Menteri ataupun Ketua Negara itu beragama tertentu. Tetapi mereka dipaham tentang perlembagaan. Malaysia kita kena faham perlembagaan. Oleh kerana tidak ada pemahaman tentang perlembagaan ini, berlakulah keluh kesah dalam politik. Dan akhir sekali, sebagai mengakhirnya, dan saya telah pun menyebut dulu, semasa saya jadi menteri yang menjaga SPR dulu, saya dah menyebut. Tapi saya dah tebut sekali lagi bahawa sampai sistem politik di Malaysia ini mesti dilihat kepada asas-asas ini. Kalau kita tak lihat asas ini, akhirnya perkauman agak ketara. Kita tahu negara ini penduduknya 70% adalah bumi putera, 22.8% orang Cina, 7% orang India, 1% lain-lain. Jadi kalau sekiranya kita ambil pendekatan politik yang begini, saya pasti sudah perkauman itu kurang berlaku. Di Singapura, orang Melayu tidak mungkin boleh jadi ahli parlimen. Tetapi pendekatan grouping yang diperkenalkan membolehkan orang Melayu dapat masuk menjadi ahli parlimen di Singapura. Jadi di Malaysia, kalau kita ambil pendekatan demikian rupa, supaya asas kaum ini diambil kira untuk hala tuju masa depan Malaysia, perkauman tidak akan berlaku lagi. Sebab orang sudah faham bahawa akan ada tiap-tiap wakil dalam parlimen Malaysia. Contohnya macam ada orang Melayu 140 orang bumi putera, orang Cina 50 orang ahli parlimen, orang India 18 orang ahli parlimen. Tetap sudah akan berlaku. Jadi dengan itu tak berlakulah soal-soal yang berbentuk perkauman. Mengapa jadi pintu belakang yang harus dipikirkan? Mengapa jadi pintu belakang? Kepada mereka yang mengganggu saya, kena ingat saya tak pernah ganggu awak semua. Saya seorang yang baik di parlimen ini. Terima kasih yang berhormat Arau. Sekarang saya jemput yang berhormat Tampin. 15 minit.